Sedap air ni. Bagi air ni apa ni? Sedap. Nampak? Dragon fruit. Kena pump teruk lagi ni. Takpelah, pump je lah. Yo, what's up guys? Assalamualaikum. Apa khabar semua? Cucuknya aircon. Apa khabar semua? Semua apa khabar semua? Ha. Apa khabar? Wow. Mana? Mana? Minum hangat air. Jom ah. Boleh. Boleh. Ah, jom. Jom. Kat mana ni? Jom guys. Jom. Tengah live. Live. Napi. Dah ya. Jap, jap Gizan live balik. Sorry.